silent telepon. Orang Bukit Melayu tu. Semua pergi masjid. Hari-hari menjadi minggu, minggu-minggu menjadi bulan, bulan menjadi tak jumpa. Songkok sudah. Ini dalam kereta tu. Kalau boleh kita mau yang di bawah tu. Selipar je lah mau hati-hati. Cari buat tempat selipar yang selamat. Mana selipar kita? Hah? Mana selipar kita ini? Habis lah. Ada orang tersilap ambil orang tak ada. Yang jajal-jajal lagi. Ini pergi sembahyang raya. Untung dia bang. Rupanya kita belum cukup awal. Orang banyak dari Ada orang lagi daripada sana. Kita dalam perjalanan menuju ke masjid. Azan takbir sudah kedengaran. Allah
Kita tengok yang sana dulu.
Hadirin sekalian yang menggunakan kepada kita buat yang utama kita bersimpang lima atau bisa binatang yang kedua bisa diri oleh yang terhormat dan simpang lima terpergi nomor kedua bangsa.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله
إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. الحمد لله القائل يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابع التابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jamaah Aidil Fitri yang dirahmati Allah, pada pagi Syawal yang mulia ini mari kita merapakan setinggi-tinggi puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan kurnianya sehingga kita berjaya menyempurnakan ibadah puasa dan memperbanyak amalan-amalan saleh sepanjang Ramadan. Setelah sebulan penuh berjihad melawan hawa nafsu, pada hari ini kita melakukan takbir kemenangan sebagai pelaksanaan perintah Allah Subhanahu wa taala melalui firman-Nya pada mukadimah khutbah sebentar tadi yang bermaksud Allah menghendaki kamu beroleh kemudahan dan Ia tidak menghendaki kamu namun kesukaran, dan juga supaya kamu mengumpulkan bilangan puasa yang disebut Ramadan, dan supaya kamu membesarkan Allah dalam hidupnya, dan supaya kamu bersyukur. Suratul Baqarah ayat 185. Pada pagi yang mulia ini kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar semua amal ibadah dan seluruh kebajikan serta kebajikan yang kita buat sepanjang Ramadan akhirnya diterima Allah Subhanahu wa taala dan diridhai. Kita turut memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar walaupun sekecil-kecil kebaikan yang kita lakukan pada bulan suci Ramadan yang lepas menjadi asbab ganjaran dan pengampunan dosa, sebagaimana jadi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atau kama qala man shama ramadhana wa qamahu. Maksudnya, siapa yang melakukan puasa dan qiyam pada bulan Ramadan karena iman dan ikhlas, mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, maka semua dosa-dosanya yang terdahulu akan diampuni. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Sehubungan dengan itu, Fadil mengambil kesempatan ini untuk mengajak semua hadirin mendengar dan menghayati khutbah yang bertajuk
Inilah Ramadan, jalan menuju ketaatan berdosa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jamaah Idul Fitri yang dirahmati Allah, dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lis-shaim farhatan." Bagi orang berpuasa akan mendapat dua kegembiraan. Farhatun 'inda fadlihi. Kegembiraan pertama ketika dia berbuka dari puasa. Wa farhatun, dan kegembiraan yang satu lagi 'inda liqa'i rabbih, ketika dia berjumpa dengan Tuhan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hari raya Idul Fitri adalah hari kita berbuka selepas kita berpuasa sebulan penuh. Hari untuk kita bersuntai, malah haram untuk kita berpuasa pada hari ini. Wajib kita menjamu selera, melepaskan puasa kita, malah kita disunatkan untuk melahirkan berbagai bentuk kegembiraan pada hari. Dimulakan pada pagi tadi, sahur pagi tadi, bangun, bersihkan diri, dan sunat berwangi-wangian, memakai pakaian yang indah dan terbaik, lalu keluar menuju tempat sholat. Setelah menunaikan sholat dan mendengarkan khutbah, kita berkumpul bersama ahli keluarga, sahabat andai, jiran tetangga, untuk beramah mesra dan menjadi adat bermasyarakat kita di negara kita ini, saling bermaaf-maafan antara satu sama lain. Suasana keriangan dan keakraban yang kita nikmati pada hari raya ini adalah sedikit gambaran bagi suasana kegembiraan yang dirasakan oleh ahli-ahli surga semasa mereka memasuki surga Jannatul Na'im. Mereka berhimpun bersama ahli keluarga dalam keadaan rupa yang tampan dan cantik, dengan berbagai jenis makanan dan minuman yang sedia terhidang. Lalu mereka berbual, berbincang dalam suasana yang bahagia, yang harmoni, yang tidak dapat digambarkan dengan kata-kata keindahan. Walau bagaimanapun, kemuncak kegembiraan adalah apabila mereka berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Menceritakan keadaan ini, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Yasin ayat 55 dan 358, "Inna ashabal jannati al-yawma fi syughulin fakihun wa azwajuhum fi zilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim." Sesungguhnya penduduk surga pada hari itu berada dalam kesibukan menikmati berbagai kesenangan. Mereka dan pasangan-pasangan mereka bersukaria di tempat yang teduh sambil duduk berbaring di atas belami. Di dalam surga itu mereka beroleh berbagai jenis buah-buahan dan apa sahaja yang mereka inginkan. Salam sejahtera pun diucapkan daripada Tuhan yang Maha Kuasa. Sementara dalam surah Al-Qiyamah ayat 22 hingga 23, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah." Wajah-wajah mereka pada hari itu berseri-seri. Mereka memandang kepada Tuhan mereka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jamaah Idul Fitri yang dimuliakan Allah, pertemuan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah kemuncak kenikmatan daripada segala nikmat yang diberikan kepada ahli surga.
Ia ada kenikmatan yang melebihi kenikmatan ini, yaitu dengan melihat Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan perkara tersebut dalam satu sabdanya yang bermaksud apabila ahli surga telah masuk di surga dan ahli neraka telah memasuki neraka, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada ahli surga, wahai sekalian ahli surga, maukah aku tambahkan lagi kenikmatan yang belum kau rasakan? Maka kata ahli surga, ya Allah, ya Tuhan kami, kenikmatan apakah yang akan kau berikan? Bukankah engkau telah memutihkan wajah kami, memasukkan kami ke dalam surga, dan menyelamatkan kami dari api neraka? Rasulullah SAW kemudian bersabda, tiba-tiba disingkap hijab, tiba-tiba disingkap takdir daripada mata mereka, sehingga mereka dapat melihat Allah Subhanahu wa taala. Tiada sesuatu yang lebih mereka sukai daripada memandang kepada zat Allah Azza wa Jalla. Maksud hadis riwayat Imam Muslim. Para jamaah sekalian, sesungguhnya beruntung orang yang mendapat nikmat terbesar ini. Mereka yang orang-orang yang semasa di dunia mempelajari ilmu agama dan mengamalkannya. Mereka sentiasa menyebut nama Allah, berzikir kepadanya, dan mentaati semua perintah. Mereka turut meninggalkan segala perkara haram semasa mereka dalam kesunyian. Kerana sedar bahwa Allah sentiasa mengawasi mereka. Sebaliknya para hadirin sidang jamaah sekalian, sungguh rugi orang-orang yang terhijab dari memandang wajah Allah di akhirat nanti. Mereka inilah orang-orang yang tidak pernah berusaha mengenali Allah sepanjang mereka hidup di dunia. Akibat dilalaikan oleh kesibukan dunia, atau kejahilan mereka sendiri, atau keingkaran mereka sendiri terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Mereka memandang ringan agama. Akhirnya mereka tidak berminat dengan perkara-perkara yang berunsur agama, majelis-majelis ilmu yang mencerahkan tentang agama dan seumpama. Akhir sekali mereka menjadi golongan yang menentang hukum agama, sedangkan dia merupakan suatu kewajiban yang mesti dilaksanakan. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah berkata, setiap orang yang tidak mengenal Allah di dunia, maka dia tidak akan memandangnya di akhirat. Setiap orang yang tidak pernah merasakan kelezatan mengenal Allah di dunia, maka dia tidak akan merasakan kelezatan memandang Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, Ramadan merupakan madrasah yang bertujuan untuk mendidik jiwa. Ramadan yang berlangsung selama 1 bulan, namun pengajarannya menjadi bekal kepada kita sepanjang tahun, bermula daripada saat ini, hari ini, dan ketika ini. Oleh kerana itulah, pengajaran-pengajaran yang dapat kita lihat juga penting. Antara lain, ibadah puasa dalam beberapa siang hari mengajarkan kita arti kesabaran. Kita mampu bersabar menahan lapar dan dahaga kerana yakin bahawa saat maghrib akan tiba. Prinsip ini mesti kita ingat dalam kehidupan kita pada bulan-bulan yang akan datang. Sebagai manusia, kita akan menghadapi berbagai cabaran yang tentu akan menguji kesabaran kita. Justru sebesar apapun
kesusahan, kesulitan yang kita alami, yakinlah bahwa kesusahan akan diganti oleh Allah dengan kemudahan sekiranya kita bersabar. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya beserta kesulitan itu ada kemudahan, dan sesungguhnya beserta kesulitan itu ada kemudahan. Yang kedua, bulan suci Ramadan turut mengajarkan kita arti kebersamaan dalam ibadah dan kebaikan. Sepanjang bulan Ramadan kita berpuasa bersama-sama, kita bersungkai bersama-sama, kita bertarawih bersama-sama, malah bertadarus berjamaah bersama-sama. Kebersamaan dalam ibadah adalah suatu ikatan suci yang manfaatnya akan berterusan sampai ke akhirat nanti. Dalam sebuah hadis panjang riwayat Ibnu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercerita tentang berbagai peristiwa yang akan berlaku saat kebangkitan. Salah satunya baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa seluruh manusia akan melintasi tikian sirat yang membentang di atas neraka jahanam. Bagi yang berjaya melintasi tikian tersebut dengan selamat, maka berjaya mereka masuk ke dalam surga. Tapi tidak sedikit daripada mereka yang gagal, lalu terhumbatlah mereka ke dalam api neraka. Rasulullah SAW lalu bersabda yang bermaksud, setelah kaum mukminin berjaya melintasi neraka dan dengan selamat, maka demi zat yang jiwaku berada di tangannya, setiap orang daripada mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar dikeluarkan rakan-rakan mereka daripada neraka. Mereka berkata, ya Allah, ya Tuhan kami, keluarkan saudara-saudara kami yang ada di dalam neraka, ya Allah. Karena dulu mereka sama-sama melaksanakan puasa bersama-sama kami, bersama-sama kami, ya Allah, menunaikan haji bersama-sama kami, ya Allah. Kami bersama-sama mereka, ya Allah. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata kepada mereka, keluarkanlah orang ini, keluarkanlah mereka, kerana kamu kenal mereka itu lebih daripada neraka dunia. Hadis ini mafhum daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Saudara kaum muslimin, yang ketiga, bulan suci Ramadan turut mendidik kita arti ihsan dan belas kasihan kepada orang yang susah dan memerlukan. Sebab orang melakukan puasa, kita merasakan sedikit pedihnya lapar dan dahaga. Namun keberitaan lapar dan dahaga ini segera berakhir sejurus azan maghrib berkumandang. Sedangkan kaum muslimin sekalian, pada yang sama di luar sana, di negara saudara-saudara kita yang lain, mereka terpaksa menyambung lapar dahaga dari hari ke hari, berada tidak ada makanan yang kami makan. Saudara-saudara kita di Gaza, mereka kadang-kadang hanya berbuka dengan seteguk air, bukan air mineral, tapi air lembah dan air lembah. Mereka berpuasa berhari-hari, berada keadaan memaksa mereka tidak ada makanan ini. Saudara, Allah mengajar kita arti kebersamaan ini walaupun sedikit, supaya timbul rasa empati dan simpati kita terhadap saudara kita di tempat lain.
Sebab itulah dia akan menerbitkan perasaan dan tidak akan membantu mereka. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis yang lain, pada hari kiamat nanti kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahli surga dan ahli neraka akan berdiri berbaris-baris. Tiba-tiba seorang ahli neraka diseret oleh malaikat untuk dicampak ke api neraka. Namun apabila melewati barisan ahli surga, orang tersebut melihat seorang ahli surga yang dia kenal. Lalu dia berkata, wahai fulan, aku mengenali engkau masa di dunia. Tidakkah kau ingat kepadaku? Engkau pernah meminta minum seteguk air kepadaku. Lalu aku memberikannya kepadamu. Ahli surga itu mengenalinya. Lalu Allah Subhanahu wa taala memuliakan syafaat untuk membebaskan saudara yang mengenali dia tadi untuk memasuki surga bersama-sama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Yang keempat, Ramadan turut menunjukkan kepada kita bahwa masa berlalu sangat pantas. Jam berganti dengan hari, hari berganti dengan minggu, minggu berganti dengan bulan. Tanpa kita sedari tiba-tiba Ramadan yang semacam baru saja kita lalui sudah meninggalkan kita, dan hari ini kita berada pada satu Syawal. Apabila masa berjalan dengan pantas, kita semakin hampir ke penghujung hayat kita. Persoalannya, apakah kita telah bersedia membawa segala bekalan yang sesuai untuk kita berpindah ke negeri akhirat? Apakah kita sudah bersedia mempersiapkan segala bekalan untuk kita melakukan perjalanan yang panjang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Seorang ulama pernah berkata, bagi orang yang bertakwa, hidup di dunia ini adalah seperti bulan Ramadan. Mereka menahan diri dan berpegang perkara haram dan memperbanyak amalan sepanjang hidup mereka. Justru apabila ajal menjemput, Ramadan tersebut telah berakhir dan berganti dengan hari lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin, dalam zaman Idul Fitri yang berbahagia, Ramadan memang telah berlalu. Lalu amalan ibadah kebaikan yang telah kita lakukan sepanjang Ramadan tidak boleh berhenti. Justru sebagai penutup khutbah ini, kami mengajak diri sendiri kepada hadirin sekalian. Marilah kita tekankan amal ibadah yang kita lakukan pada bulan suci Ramadan. Pastikan api Ramadan tetap menyala di dalam hati, dan jangan biarkan kegeriangan Syawal memadam api tersebut. Kalau sepanjang Ramadan kita qiyam, kita bertahajud, kita salat istikharah, kita salat hajat, kita salat sunat-sunat yang lain, bangun sahur pagi pukul 3:04, maka kekalkan momentum ini keluar, karena itu yang diajar oleh Ramadan. Kalau pada bulan Ramadan kita menahan diri kita dari mengumpat keji, memfitnah, mengambil domba, dan melakukan sebarang kejahatan, maka momentum ini mesti kita kekalkan pada bulan ini dan bulan-bulan seterusnya. Dan demikianlah pengajaran yang kita dapat daripada Ramadan. Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali mengingatkan kita tanda amalan kita pada bulan Ramadan, kata beliau, tanda amalan kita bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu amalan tersebut berlanjutan dengan amalan ibadah yang baik. Sebaliknya, tanda
apabila amalan tersebut tertolak, apabila amalan tersebut bertanding dengan perbuatan maksiat. Barakallahu fi al-Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وذخرنا وقربتنا وأسوتنا محمد إمام المتقين وقائد الدعاة إليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه جاهد باجتهاده إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jamaah hari Fitri yang dimuliakan Allah. Sesungguhnya hari Fitri bukan sekadar kegembiraan, tetapi satu kita mengambil aktifah, mengeraskan ukhuwah, meneruskan amal kebaikan yang dipupuk sepanjang Ramadan. Dalam kegembiraan pulang ke kampung halaman, bertemu ibu bapa dan sanak saudara, mimbar berpesan agar kita senantiasa menjaga keselamatan diri dan keluarga ketika mengandung. Ingat bahwa bisa tersayang menanti kepulangan kita. Janganlah kerana sedikit kebuayan, kerana sedikit tergesa-gesa dan ketidaksabaran, kegembiraan Aidil Fitri bertukar menjadi duka. Begitu juga dalam suasana rumah terbuka dan dalam hari raya bersederhana dalam menjaga selera. Islam mengajak agar kita tidak berlebihan dalam makan minum. Nikmatilah buana dengan penuh kesyukuran tanpa mengundangkan kesehatan. Pelihara kesehatan dan keselamatan diri dan tubuh yang siap untuk kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mimma mengingatkan bahawa walaupun Ramadan telah berlalu, semangat Ramadan janganlah terus berlalu saja. Antara amalan besar tidak akan pada bulan Syawal ialah berpuasa 6 hari sebagai tanda meneruskan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud dalam siapa berpuasa Ramadan kemudian diikuti dengan puasa 6 hari pada bulan Syawal, maka seolah-olah dia berpuasa sepanjang tahun. Hadis riwayat Muslim. Hadis ini menggambarkan tentang besarnya ganjaran bagi mereka yang istiqamah dan beribadah walaupun semasa Ramadan. Oleh itu marilah kita berdoa di bulan Syawal ini untuk menunaikan puasa 6 supaya tanda bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala serta usaha mengekalkan momentum sinar amalan saleh yang kita semai dan kita dukung sepanjang Ramadan. Maka Allah Taala firman Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim
صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام الغنى عن الناس. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إليه الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والنفاق والمنافقين. اللهم أصلح ملكنا وولي معه ويسلم القدر إليه حكمكم وعلى حقائق الرئيس الأعلى وعلى الخدامى يكون السبع وإمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, bantu saudara-saudara kami yang tertindas di bumi barat Palestin dan juga di setiap tempat yang lain, khususnya saudara-saudara kami di Iran yang sedang diceroboh oleh penjajah mereka dan banyak sekali. Ya Allah, jadikan pelindung, penolong dan penyokong mereka ditimpakan kekuasaan dengan orang yang zalim dan goncang tangan bumi di bawah kaki mereka. Allah ya Allah, naungi kehidupan negeri dan juga negara kami dengan rahmat-Mu. Hiasi diri kami yang sifat terbumi dan jauhkan kami dari sifat yang mungkin. Satukan hati kami dalam menegakkan kebenaran dan juga kemungkaran. Perelokkan pengerti kami ya Allah dengan jalinan perpaduan setiap satu lapak dada dan mengutamakan sifat tabayun dengan ilmu dalam setiap tindakan. Ya Qadiyal Hajat, jadikan kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah melakukan salat secara berjamaah di masjid, menunaikan zakat, berpuasa pada bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan infak pada jalan Allah. Sesungguhnya hanya kepada Allah ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa yanha 'anil fahsya'i والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الذي يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله أعلم والله يعلم ما تصنعون. Mau rakam di jalan tengah. Allah
bersalam dengan Nurullah Muhammad. Kenapa? Mau bersalam dengan Ketua Menteri. Kita tunggu situ. Foto kalau kita bisa. Masih kan? Kan lawan. Si apa pemilihan itu pengawas kamu tuh siapa? Dia kereta Tunggu sudah tuh. Sudah selesai menunaikan sholat sunat Idul Fitri. Jadi kita dalam perjalanan pulang. Ramai orang, geng. Semoga suara kita dengar. Kita testing. Kamu ada mic? Iya, ada punya mic untuk ini. Yang ada mic tuh yang untuk iPhone. Nanti baru belilah. Wah. Allah Subhanahu wa ta'ala Quran Majid ya ayyuhalladzina amanu Sudah balik daripada sholat sunat Idul Fitri. Ramai, boleh dapat.
Gue pengen selalu kita parking sana. Salah. Gimana nih? So, selalu parking sana kan? Nah, naik tangga lagi. Next ketangga. Kasihan kami keluar kak. Jangan di situ kak. Tolong kak. Barulah di dalam saja. Jam berapa dah? 8.32. Oh, 2 jam. Daerah ini macam ni banyak hijau. Pertama tu banyak pink sana nampak. Pink kah? Pink. Kan hijau. Nampak pink lah banyak. Nampak kayak hijau.